Ya, kita mulakan surah An-Nisa mulai ayat 155. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima, maka dengan sebab. Ustaz, bukan 145, 145. Ha? Bukan 145 jelas tadi. Tak tahu? 141. 155. 141. Ha. 141. Macam ada? 155 jauh tu. Dah 155 dah. Tak ada, 141 saya ikut. 141 saya punya. 141. Wah, Edwan ni 155. Siapa 155 tu? Oh, salah. Asal ustaz ni ustaz lain. Betul-betul. Banyak Ustaz. Yang sahih 141. Al-Azina. Okey. Ya, betul. Sorry ustaz. Bukan banyak sangat jauh Ustaz lain. Kalau tak ada bangkangan diteruskan. Betul-betul ni 141. Kelas lain tadi. Okey ya, 141. Baik, kita mulakan surah An-Nisa mulai daripada 141. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazina, iaitu orang-orang yang yatarabbasuna, mereka menunggu. Bikum, dengan kamu. Fa'in, maka jika. Kana, adalah ia. Lakum, bagi kamu. Fathun, ada kemenangan. Minallah, daripada Allah. Qalu, telah berkata mereka. Alam, adakah tidak? Nakun, kami ada. Ma'akum, bersama kamu. Wa'in, dan jika. Kana, adalah ia. Lil kafirina, bagi orang-orang yang kafir. Nasibun, ada bahagian. Qalu, telah berkata mereka. Alam, adakah tidak? Nastahwiz, kami halang. Nastahwiz nanti ya. Bukan kami halang. Nastahwiz, kami turut memenangkan. Nastahwiz alaikum, kami turut memenangkan. Alaikum, atas kamu.
wa namna'kum, dan kami halang akan kamu, minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman. Wallah, maka Allah yahkumu, ia hukum, bainakum, di antara kamu, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Walan, dan sekali-kali tidak akan, yaj'al, ia jadikan, Allahu, oleh Allah, lil kafirina, bagi orang-orang yang kafir, alal mu'minin, atas orang-orang yang beriman, sabila, jalan. Baik, saya masuk mula. Suratun Nisa ayat 141. Allazina yatarabbasuna bikum, yaitu orang-orang yang mereka menunggu dengan kamu ini lebih kepada terhadap kamu. Jadi ayat sebelumnya menerangkan tentang sifat manusia yang mana mereka suka mengejek-ngejek ataupun memperlekeh-lekehkan ayat-ayat Allah, iaitu tergolong daripada kalangan orang-orang munafik. Jadi kalau kita duduk bersama mereka, kita carilah alasan untuk kita keluar daripada mereka. Dan seandainya mereka sudah merubah cerita lain, baru kita masuk lagi kepada majlis itu. Dan Allah telah menempatkan untuk orang kafir dan munafik ini dalam neraka jahanam. Diterangkan lagi, allazina yatarabbasuna bikum, yaitu orang-orang yang mereka menunggu terhadap kamu. Fa in kana lakum fathum minallah, maka jika adalah ia bagi kamu ada kemenangan daripada Allah. Qalu, telah berkata mereka, alam nakun ma'akum, adakah tidak kami ada bersama kamu. Maknanya orang munafik ni menunggu-nunggu peluang. Kalau seandainya orang Muslim dapat kemenangan, dapat harta rampasan perang yang banyak, mereka akan mengatakan, bukankah kami bersama kamu? Kami juga turut berjihad. Macam itulah dia punya perangai mereka. Padahal mereka tak ikut pun. Jadi dia menunggu-nunggu peluang yang mana ada kepentingan kat situ, dia akan masuk. Wa in kana lil kafiri nasibun, dan jika adalah ia bagi orang yang kafir itu ada bahagian. Bahagian ni makna bahagian kemenangan. Maknanya kemenangan itu di pihak kepada pihak kafir, contohnya. Qalu, telah berkata mereka berkatalah kepada golongan kafir ini, alam nastahwiz alaikum, adakah tidak kami beri kemenangan
alaikum atas kamu. Adakah tidak? Ya, kami turut memenangkan cantik. Kami turut memenangkan ke atas kamu. Kata mereka kepada golongan kafir ni. Wa namna'kum minal mu'minin. Dan kami halang kamu daripada orang yang beriman. Kononnya dialah yang menghalang orang-orang kafir itu daripada orang-orang yang beriman. Dan kononnya dialah yang turut memenangkan pihak musuh ini. Wallahu yahkumu bainakum. Maka Allah ia hukum di antara kamu yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Walam yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Dan sekali-kali tidak akan dia jadikan oleh Allah bagi orang yang kafir atas orang-orang mukmin jalan. Yang maknanya Allah tidak akan memberi jalan kepada orang-orang kafir untuk memusnahkan orang-orang yang beriman. Tak ada jalan buat mereka. Baik, itu sama lagi ayat 142. Innal munafiqina. Sesungguhnya orang-orang munafik. Yukhadi'una. Mereka menipu. Allah akan Allah. Wahwa, dan dia, khadi'uhum, yang membalas tipuan mereka. Yang membalas tipuan mereka. Wa iza, dan apabila kamu telah berdiri mereka ila solah, kepada solat, kamu telah berdiri mereka kusala, orang-orang yang malas. Yura'una, mereka memperlihat-lihatkan dalam bracket riya, anas, kepada manusia. Wala yazkuruna, dan tidak mereka ingat Allah akan Allah, illa qalila, melainkan sedikit. Baik. Saya masuk mula. Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Sesungguhnya orang-orang munafik, mereka menipu akan Allah. Mana perbuatan dia berpura-pura dalam beramal, dalam beriman. Semua ini adalah perbuatan dia menipu Allah Ta'ala. Tidak ada ikhlasnya. Wahwa, dan dia ni Allah, dan dia khadi'uhum, yang membalas tipuan mereka. Jadi ingat, dia boleh menipu Allah. Allah balas tipuan mereka. Artinya, kebinasaan, kehancuran ataupun penyiksaan itu akan menimpa diri mereka sendiri. Itulah balasan Allah. Sifatnya lagi, wa iza qamu, dan apabila telah berdiri mereka ila solat, kepada solat,
Maksudnya, bila mereka mau mendirikan solat, qamu kusala, telah berdiri mereka orang-orang yang malas atau keadaan orang-orang yang malas. Maknanya mereka tidak ada satu kesungguhan untuk mendirikan solat. Ya. Di situ dikatakan kalau kita dah hilang kesungguhan itu, artinya kita telah ditarik kemanisan iman kita. Ya. Kalau kita masih lagi rasa bertanggungjawab, kita tak tunaikan solat, adalah satu beban buat kita kalau kita tak dirikan. Kita rasa cukup tanggungjawab. Itu adalah di antara keteguhan iman. Kalau kita dah tak rasa itu, tinggalkan solat pun tak apa, buat salah pun tak apa, itu artinya kita telah hilang kemanisan iman. Manis ni sesuatu yang sedap. Itu dia katakan manis. Jadi bila kita masih sedap lagi melakukan ibadat, itu baiklah buat kita. Tapi orang munafik tidak. Orang munafik ni, mereka malas sangat untuk mendirikan solat. Dikatakan kusala atau istilahnya berat nak buat. Yura'unan nas, mereka memperlihat-lihatkan kepada manusia. Kalau dia solat pun, solat nak tunjuk-tunjuk supaya orang kata dia tu orang yang mendirikan solat, dia tu orang sembahyang bahasa kita. Jadi tujuannya adalah untuk riak kepada manusia. Kita solat pun kadang nak jaga. Kalau kita rajin ke masjid, tapi hati kita nak tunjuk-tunjuk supaya kita digolongkan sebagai orang ahli masjid, digolongkan kita orang yang rajin solat 5 waktu di masjid. Jadi kalau seandainya kita berperasaan macam tu, itu namanya yura'unan nas. Kita solat bukan kerana Allah, tapi kerana nak memperaga-ragakan kepada manusia. Na'udzubillah. Banyakkanlah istighfar. Wala yazkuruna Allah illa qalila, dan tidak mereka ingat kepada Allah melainkan sedikit. Kepalanya dunia. Ingat Allah bila dalam kesempitan. Bila senang, lupa Allah. Jadi sedikit sangat dia punya ingat kepada Allah. Bayangkanlah Allah memberikan kita waktu untuk solat 5 waktu. Bayangkan. Kalau 5 waktu kita tak tunaikan solat, macam mana kita nak dikatakan ingat kepada Allah? Sedikit sekali kita ingat kepada Allah. Jadi 5 waktu tu untuk kita ingat Allah. Waktu kita terlupa, ada 5 waktu. Tapi kita tidak lakukan. Bayangkan. Bukankah kita digolongkan sebagai wafilin? Orang-orang yang lalai. Baik, kita sambung lagi. Selanjutnya 143. Muzabzabina. Muzabzabina. Orang-orang yang terombang-ambing. Orang-orang yang terombang-ambing. Baina zalika, di antara itu. Wala ila, dan la ila, tidak kepada. Baina zalika tadi di antara itu, la ila, tidak kepada haulai, orang-orang ini. Wala ila, dan tidak kepada haulai, orang-orang itu.
dalam rangka Arab, ya, kalau dua kali sebutan, ya, tak boleh terjemah dengan makna yang sama, ya. Contohnya haulai ada dua kali ni. Ya, jadi sini pertama orang-orang ini, kedua orang-orang itu. Ya, macam ya, Arab mengatakan kaza wa kaza. Ya, begitu dan begini. Kaza wa kaza. Ya. Jadi perkataan yang sama, kaza wa kaza. Ya, begitu dan begini. Macam tu. Jadi tak boleh letakkan makna yang sama. Ya. Waman, sambung, waman dan barang siapa yudlil, ia sesatkan Allahu, oleh Allah, falan, maka sekali-kali tidak akan tajida, engkau dapati lahu, baginya sabila, jalan. Baik, saya masuk mula. Muzabzabina baina zalika la ilaha ulai wa la ilaha ulai. Sifat orang-orang munafik ini adalah sifat yang tidak ada pendirian, yang dibahasakan muzabzabin, iaitu orang-orang yang terombang-ambing. Baina zalika, ya, di antara itu, la ilaha ulai, tidak kepada orang-orang ini, wala ilaha ulai, dan tidak kepada orang-orang itu. Jadi, ya, terombang-ambing, nak ke sini ke nak ke sana. Ya. Kalau zaman sekarang ni, masa sekarang ni zaman, ya, pilihan raya, zaman parti, ya, ambang bertanding. Jadi, ya, di situ akan ada sifat terombang-ambing. Nak sokong ini ke nak sokong itu. Ya. Jadi, itu namanya muzabzabina. Ya. Nak sokong ini ke nak sokong itu. Itu bahasa pada muzabzabin. Ya. Jadi dalam Quran diterangkan, ya, sifat orang-orang munafik ini adalah muzabzabin, mana terombang-ambing, tak kepada orang ini dan tidak kepada orang itu. Mana yang ada kemenangan, ya, ada keduduk, dia boleh dapat kedudukan, situ dia sokong. Ini sifat munafik yang tidak punya pendirian. Wa may yudlilillah, dan barang siapa ia sesatkan oleh Allah, falan tajida lahu sabila, maka sekali-kali tidak akan ia dapati baginya jalan. Maknanya, ya, barang siapa yang Allah sesatkan, maka tidak ada, ya, dia tidak akan mendapati jalan petunjuk buatnya. Dia tak akan nampak jalan petunjuk lagi. Tak betul, akhirnya mati dalam keadaan kesesatan. Ya, mati dalam keadaan terus munafik. Ya. Na'udzubillah. Kalau kita tengok dalam Quran ni, surah Nisa juga, innal munafikin fi darki asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu tempatnya pada dasar api neraka. Ya. Jadi, ya, itu yang Allah terangkan. Na'udzubillah. Ya. Baik, sambung lagi ayat 144. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. La tattakhizu, jangan kamu ambil al-kafirina, akan orang-orang yang kafir, aulia, sebagai pemimpin-pemimpin, min dunil mu'minin, min daripada duni, selain,
mukminin orang-orang yang beriman. Aturiduna, adakah kamu berkendak? An, bahawa taj'alu, kamu jadikan lillahi, bagi Allah, alaikum, atas kamu, sultanan, keterangan, keterangan, mubina, yang nyata. Baik, saya masuk mula. Ya ayyuhallazina amanu, la tattakhizul kafirina awliya. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, jangan kamu ambil akan orang-orang kafir awliya sebagai pemimpin-pemimpin min dunil mu'minin, daripada selain orang-orang yang beriman. Ya. Jadi ayat ini perlu kita faham, supaya tidak terlampau taksub, tidak terlampau agresif dalam memahami ayat yang sebegini. Jadi ayat ini menerangkan, orang beriman jangan kamu ambil orang-orang kafir itu sebagai pemimpin daripada selain orang-orang yang beriman. Ada yang bertanya, dalam keadaan kita ni dia memilih pemimpin. Jadi sekarang ni pemimpin tempat kita ni, contoh, pemimpin tempat kita ni satu Abu, satu Ramasami, contoh, satu Abu, satu Ramasami. Jadi Abu ni Muslim, Ramasami bukan Muslim. Jadi dalam hal ini siapa kita nak sokong? Itu soalannya, siapa kita nak sokong? Jadi jawapan kita, siapa pemimpin utama? Pemimpin utama siapa? Yang tertinggi, iaitu contoh kita PM, yang paling tinggi. Mana parti-parti komponen yang bersama dengan PM sebagai orang Muslim, contoh sebagai orang Muslim, maka sama ada parti-parti itu daripada yang berbagai aliran, tetapi ia menyokong kepada satu kepimpinan utama, iaitu PM. Sebab kuasa bukan adun, kuasa ni PM. Jadi PM siapa? Kalau PM Muslim, mana-mana parti komponen yang bersama dengannya, maka itulah yang kita sokong. Jadi tidak ada salahnya. Sebabnya apa? Yang dimaksudkan pemimpin yang di atas sekali itu mestilah Muslim. Kalau di tempat kita contohnya yang berlawan itu bukan Muslim, yang berada di tempat kita ni bukan Muslim, tapi parti itu memihak kepada kepimpinan utama, iaitu kepimpinan PM, maka kita boleh pangkah atau sokong orang yang bukan Muslim itu, kerana dia di pihak kepada PM, contohnya. Jadi kalau seandainya PM tu bukan orang Muslim, contoh, maka wajib kita, setiap orang mesti memangkah untuk menolak siapa yang komplot dengan PM yang bukan Muslim. Kita jangan pangkah dia. Itu cara yang kita faham dalam ayat ini. Jangan terlampau agresif sangat.
Jadi yang penting aulia di sini pemimpin yang menerajui negara. Itu pemimpin, bukan sekadar adun. Ya. Bukan sekadar adun. Ya, sebab adun tidak ada kuasa mutlak. Kuasa mutlak dia pada kepimpinan di atas sekali. Ya. Iaitu Perdana Menteri contohnya. Ya. Jadi kita fahamkan ayat ni begitu. Jangan terlampau ekstrim sangat. Ya. Aturiduna, adakah kamu berkenan antaja'alu lillah, bahawa kamu jadikan bagi Allah alaikum atas kamu sultanan mubina. Ya, sultan di sini dengan mana burhan, keterangan, mubina yang nyata. Maksudnya apa? Ya, kamu adakah kamu berkehendak bahawa kamu jadikan bagi Allah atas kamu keterangan yang nyata. Keterangan nyata, keterangan kemunafikan kamu. Ya. Keterangan yang nyata kemunafikan kamu. Itu maksudnya. Kamu nak tunjukkan yang kamu benar-benar munafik. Itu maksudnya. Jadi oleh kerana di tempat kita ni berbilang bangsa, berbilang agama. Jadi tak sama dengan satu benua yang satu bangsanya, satu agamanya. Ya. Jadi kita kena fikir dalam kedudukan kita memilih pemimpin. Ya. Sebab di tempat kita ni masyarakatnya bukan satu bangsa. Kalau negara Arab ni, kadang masyarakatnya satu bangsa saja, Arab saja. Ya. Agama ada dua. Satu Islam, satu kafir. Contoh. Satu Islam, satu bukan Islam. Tak tuduh mana lah. Bukan Islam. Jadi senang. Ya. Pemimpin mana kita nak pilih. Macam tu. Tapi di tempat kita, kita kena faham siapa yang menerajui. Itu yang penting. Ya. Yang menerajui negara. Itu yang penting. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya. Ayat 145. Innal munafikin. Sesungguhnya orang-orang munafik. Sesungguhnya orang-orang munafik fi dalam darki peringkat asfali yang paling bawah minan nar daripada neraka. Walan dan sekali-kali tidak akan tajida engkau dapati lahum bagi mereka nasiro penolong. Baik, saya mak semula. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik pada atau dalam peringkat yang paling bawah minan nar daripada neraka. Ya, dia punya dahsyat. Kedudukan orang munafik ni di dasar neraka. Kafir ni di atas. Tapi orang munafik di dasar neraka. Walan tajida lahum nasiro. Dan sekali-kali tidak akan engkau dapati bagi mereka penolong. Tak ada siapa yang boleh tolong untuk keluar daripada azab Allah ini atau daripada neraka Allah ini. Inilah dia punya tempat yang Allah janjikan kepada orang kafir. Memang kafir dan munafik dalam neraka. Tetapi paling teruk lagi ialah munafik. Dia pada peringkat yang paling bawah sekali dalam neraka dibandingkan orang kafir di atas. Begitulah akibat daripada seseorang yang
yang mempunyai sifat-sifat yang keji ini, iaitu sifat apa? Munafik. Ya, lebih jahat daripada orang kafir. Ya, sebab dia berpura-pura. Jadi ya, kita hindarkanlah daripada sifat ini dan kita minta perlindungan supaya kita tidak tergolong dalam kalangan ya, orang-orang yang bermuka-muka, iaitu sifat orang-orang munafik atau istilahnya tadi muzabzabin, orang yang tidak punya pendirian, terombang-ambing ke sana kemari. Jadi itu saja untuk Al-Quran dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita sambung kepada pelajaran kedua, iaitu pelajaran Sorof. Ya. Nah, cuba tengok balik Sorof sampai bilangan berapa? 32 hari ni. 32. Baik, Sorof ya, pelajaran kita pelajaran Tasriful Lafif, iaitu ya, lafif ni maknanya kita faham ialah mu'tal di, dua mu'tal di akhir. Ya. Contoh dalam bab fa'ala yufa'ilu rawa yurawi tarwiyatan rawilatu rawi murawin murawan murawan ruwiya yurawa. Tamrin ya. Baik, nawwa, nun waw ya, nawwa, menyempurnakan. Mudhari'nya apa? Nawwa. Yunawi. Nawwa yunawwi, okey. Masdarnya Tanwiyatan. tanwiyatan. Okey. Amar Nawi. nawwi. Nahi Latunawi. la tunawwi. Isim fa'il. Munawin. Munawwin. Isim maf'ul. Munawan. Munawwan. Makan zaman. Nawan munawan. Munawan. Munawwan, munawwan. Madi majhul. Nuya. Nuya. Nuwiya, nuwiya, mudhari' majhul. Yunwa. Yunwa. Ha? Yunwa. Tak betul. Yunawwa. Itu Kalau ikut yuwa tu ren tu mati. contoh dia Ustaz. Yunwa. Ya, contoh dia. Contoh dia yuwa. Oh ya, saya dah betulkan tapi yang saya hantar tu tak betul lagi rupanya. Okey, betulkan ya. Yang betul contoh yugawa. Mana yunawa lah. Yunawa lah. Jadi yunawwa. Jadinya yunwa. Nanti saya hantar balik yang dah dibetulkan. Jadi yunawa lah. Yunawa. Yang betul yunawwa. Oh, ada tasdid. Ada tasdid wow tu. Ada tasdid tak hilang. Jadi ya depan you, yang depannya sama. Yunawwa, macam Adi tu. Yunawwa. Nanti yang lain samakan ya. Itu kesilapan tu dah saya betulkan tapi tak saya hantar yang tak betul lah tu. Okey. Tak betulkan ya. Nanti saya hantar balik yang betul tu. Baik, nombor 2. Sawasin wawya. Sawwa. Mudhari'nya apa? Yusawi. Yusawi. Masdarnya? Taswiyatan. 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 Amar? La tusawi. Amar. Sawi. Oh, sawi. Nahi? La tusawi. La tusawi. Isim fa'il? Musawin. Musawin isim maf'ul? Musawan. Makan zaman. Musawan. Madi majhul. Suwiya. Musawi. Tak nanti dulu. Madi majhul suwiya. Mudhari' majhul Yusawwa. Madi ingatkan depan bawah.
Mudhari' depan atas. Ya, yusawwa. Okey. Nombor 3, itu makna meratakan ya. Sawwa. Nombor 3, hawaya, memanggang. Hawa. Okey, buat madi mudhari' masdar. Hawa yuhawi tahwiyatan. Ya, hawa yuhawi tahwiyatan. Amar nahi. Hawi la tuhawi. Hawi la tuhawi. Okey, isim fa'il, isim maf'ul. Muhawwin muhawwan. Muhawwin, muhawwan. Makan zaman. Muhawwan muhawwan. Muhawwan, muhawwan. Madi majhul, mudhari' majhul. Yuhwa Madi majhul, mudhari' majhul. Huwiya yuhawa. huwiya. Huwiya. Salah. Huwiya yuhawwa. Ya. Okey, nombor 4 dengan makna menguatkan. Qawwa, qaf, waw, ya, qawwa. Menguatkan. Okey, madi mudhari' masdar. Kawa muhawwi tahwiyatan. Ya, qawwa yuqawwi taqwiyatan. Amar nahi. Kawi la tuhawi. Qawwi la tuqawwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Tukawi. Muhawwin mukawwan. Mukawwin, mukawwan. Makan zaman. Mukawin. Mukawwan. Huwi Tak, makan zaman. Sama dengan maf'ul. mukawwan. Mukawwan, mukawwan. Mukawan. Madi majhul, mudhari' majhul. Huwiya yuqawwiya. Huwiya yuqawwa. Yuqawwa, okey. Ya. Baik, nombor 5, lam wawiyah, memayahkan. Memayahkan, lawwa. Okey, madi mudhari' masdar. Lawa Tuwiyatan. Lawwa yulawwi talwiyatan. Amar nahi. Talwiyatan. Lawi la tulawi. Ya, lawwi la tulawwi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Mulawin, mulawan. 2 kali, sekali lagi, mulawan. Mulawan. Mulawin, mulawan, mulawan. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Luwiya yulawa. Ya, luwiya yulawwa. Ya. Okey, nombor 6, ya, bergemuruh. Luwiya yulawa. Dal, waw, ya, dawwa. Buat madi mudhari' masdar. dawa yudawi tadwiyatan. Dawwa yudawi tadwiyatan. Amar nahi. Amar nahi. Dawi. Dawi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Mudawi mudawwan. Makan zaman sekali. Mudawwan. Mudawwin, mudawwan, mudawwan, Mudawan. Madi majhul, mudhari' majhul. Duwiya Yudawa. yudawa. Baik. Nombor 7, ya, tamrin yang ke-7, rawawiya, rawa, menyiram. Menyiram, rawa. Okey, ya. Madi mudhari' masdar. Rawa yurawi Rawa yurawi lagi. Tarwiyatan. Yudawi. Tarwidatan. Tarwiyatan. Amar nahi. rawi Rawi la turawi. Ya, amar makan, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman sekali. murawwan.
Tak, isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman tak bunyi pun isim fa'il, isim maf'ul. Murawin. Murawan. Tak, isim fa'il. Murawin. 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 Murawan. Isim fa'il apa? Murawin. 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 Isim maf'ul. Murawan. Murawan. Makan zaman. Murawan. Murawan. Ya. Madi majhul. Mudhari' majhul. Ya. Yurawa. Ruwiya. Yurawa. Okey, menyeram. Menyeram pula. Menyiram. Kalau madi apa? Telah menyiram Wazan. ia. Telah menyiram ia. Kalau mudhari', Ia menyiram. ia menyiram. Kalau masdar, Penyiraman. penyiraman. Amar, Siramlah oleh engkau. siramlah oleh engkau. Nahi, Jangan engkau siram. jangan engkau siram. Isim fa'il, Yang menyiram. yang menyiram. Isim maf'ul, Yang disiram. yang disiram. Ya. Makan zaman. Tempat siram. Masa menyiram. Tempat menyiram, masa menyiram. Madi majhul. Telah disiram. Telah disiram ia. Mudhari' majhul. Ia disiramkan. Ia disiramkan. Ya. Itu cara meletak makna mengikut wazan. Ya. Dan akan datang 32 ni 30, akan datang 33. Ya, bab multawi. Multawi ni bab kita kena tahu mu'talnya di awal dan di akhir. Ada awal, ada akhir. Jadi tengah-tengahnya huruf sahih. Ya, awal mu'tal, akhir mu'tal. Macam kita yang baru belajar ni, lafif. Maknanya dua mu'tal di akhir. Yang akan datang ni, ya, mu'tal di awal dan di akhir, namanya multawi. Ya. Jadi ya, saya akan hantar dalam grup ya, yang ke-33.